Assalamualaikum dan selamat datang lagi video pandang pertama pada Amazon My. Hari ini kita ada pandang pertama untuk HTC One E9 Plus. HTC One E9 Plus ialah peranti lebih mampu milik untuk HTC One M9 Plus. Perbezaan yang paling ketara di antara kedua-dua peranti ini ialah pertama sekali dari segi pembinaan. Ianya tidak diperbuat pada bahan logam pada bahagian belakang, sebaliknya ditukarkan kepada bahan plastik. Kedua, tiada alat pengimbas cap jari pada bahagian dagu peranti. Dan juga skrin yang lebih besar, iaitu 5.5 inci dengan resolusi Quad HD. Baiklah, seterusnya saya akan bercerita tentang spesifikasi peranti ini. Selain pada skrin tadi, pemproses masih lagi sama, iaitu MediaTek Helio X10 dengan 8 teras 2.2 GHz, RAM sebesar 3 GB, muatan dalaman 32 GB dengan sokongan penambahan memori dalaman sehingga 2 TB menggunakan kad microSD. Dari segi kemampuan optik pula, bahagian hadapan terdapat kamera ultra pixel. Pada bahagian belakang menggunakan kamera 20 megapiksel. Kedua-dua kamera hadapan dan juga belakang yang ada pada E9 Plus ini juga adalah sama seperti yang ada pada M9 Plus, iaitu menggunakan sensor Toshiba. Ia masih mengekalkan menggunakan butang navigasi pada atas skrin. Kita boleh lihat sekarang, butang home diimpit oleh butang back pada bahagian kiri dan juga butang multitasking pada bahagian kanan. Yang menarik tentang antara muka HTC ialah tidak seperti OEM-OEM lain, mereka menggunakan paparan seperti ini untuk menunjukkan multitasking, bukan carousel seperti yang anda lihat pada Galaxy S6 ataupun pada Xperia Z3 Plus. Seterusnya, jika saya boleh lihat sedikit bahagian kiri dan kanan, kita mulakan bahagian kiri terlebih dahulu. Bahagian kiri terdapat slot untuk dua SIM card, kedua-duanya nano dan menyokong 4G dan juga kad microSD. Pada bahagian kanan terdapat butang suara dan juga butang kuasa. Kedua-duanya diperbuat daripada plastik nampaknya. Jadi perbezaan ketara antara dua peranti, iaitu M9 Plus dan juga E9 Plus ini, hanyalah dari segi bahan yang kurang premium sedikit jika dibandingkan dengan peranti utama yang keluar beberapa bulan yang lalu. Selain itu, jika dilihat pada bahagian hadapan, nampak seperti M7, 1M8 dan juga 1M9. Dan masih lagi kelihatan sama seperti peranti-peranti HTC yang dikeluarkan sebelum ini. Baiklah, ini adalah pandang pertama daripada kami di Amazon My. Oh, terlupa nak cakap tadi, ianya dijual pada harga RM1899 dan akan mula dijual bermula 31 Julai ini. Baik, sekian saja pada saya, Effi Saharudin. Pandang pertama untuk HTC One M9 Plus, peranti yang lebih mampu milik yang dihasilkan oleh HTC. Jika anda sukakan video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video pada kami, selain ini channel kami di amanz.my di YouTube. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.